Cool of it. Cool guy. Cool of it. Here, here, here. Run. Abai, musuh guna kena rakan ba? Mana kena rakan ya? Kita ribs. Payat lang. Laki ni. Payat lang. Payat boy. Kita ribs. Tu lagi bata orang nak. Lagi nak giak mana? Deku ah kaju eh, ni deku nak buat deku pernah kaju buat. Deku pernah kaju apa aku kena. Laki lagi. Nah laki oh. No. Deku kayo. Deku ani deku eh. Nyak murid zaman si pergi mana dengan. Obat tak pernah pergi. Jepu oi. Nanti. Jambui. Mana dak kena dakan ya bapak? Mana kena dakan ya? Mana kebabag ni ya? Tului-tului nih. Masa kena susunan. Deku, aw deku panila juga jubah. Itu pun nak apa? Mungkin nak lewat si guru ba. Japoi na. Japoi ni. Big one. Duga kena gawas. Yang berat betaman. Lewat nak japoi na. Brown kerja mana? Brown milk, apaan? Milk. Milky way. Milky way. Yeah, milky brown. Rasa ada kolor itu bro. Ada kolor japui. Muni lewat japui. Betul musa kayak putih mantu. Kena brown. Brown. May pagka brown, may pagka puti. May pagka puti. Kasi magsakol nagkulor ba black. Di na magsakol color pa pagka ko na. Di na magsakol magsakol color. Unang sa may naipit na. Dag na rebo si naipit na ray. Dagko kay ko na. Uy. Tarawas ni. Ito po. Uy, tus, waragat. Betul nak. Kena. Kena kebuk, asam tu ban. Napa sih lah? Nah, tutui. Kena. Deku aja kau tuh. Dar kau no? Orang ketengah sih lah. The big one. Boy. Tak ada ku. Apa doa ni? Dah kok.
Di, dapat dua musuh dulu. Mau nanti nak babag. Tutu ilain ba? Napa nila dito na katong anak sa katong kuha nila? Dako kayo. Papa yung bukang mata. Nanay balibo. Sa katulungan akong kan anak mo. Ano mo katutoy? Split to ray. Split? Ah, okay. Pag yan na.